94 pemilik tanah kampung baru di dalam Mukim Hulu Kinta Perak menerima pembaharuan tempoh hak milik selama 99 tahun. Mereka terdiri daripada penduduk dari 13 buah kampung baru di Mengelembu, Buntung, Bukit Merah dan Pasir Pinji. Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, pembaharuan geran tanah tersebut juga diberi potongan harga kadar premium yang dikenakan. Perkara yang paling menarik, kita juga memberi diskaun. Selain daripada diskaun 50% daripada nilaian tanah, jumlah 50% itu pula kita bagi lagi 80% diskaun. Bermaksud mereka cuma membayar maksimum 10% sahaja daripada jumlah sebenar yang perlu mereka bayar. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian hak milik bagi kelulusan permohonan pembaharuan tempoh pajakan kampung baru di Mukim Hulu Kinta, Daerah Kinta di Dewan Orang Ramai Mengelembu. Gembira lah. Lepas tu dapat untuk 99 tahun, gembira lah. Ialah rumah kita, rumah kami lah, untuk tinggal lah.